Dulu abang begitu dekat kening kau dulu. Abang nak mau balik je, nak pur beli tu ino. Dengan buku. Ini kan alam jatuh pula starter rotan net. Lompat. Lompat. Okay. Dalam kerja dia. Thank you.
Kita nak join group tu. Okey. Kita nak tengok itu. Kita nak tengok itu. Roblox.